Assalamualaikum, selamat datang ke channel Sob lah. So video kali ni aku nak beli 18 pieces stainless set stainless steel ni guys eh. So kalau kita tengok kat sini macam-macam lah dia ada. So dia ada spek kuku, ada 2-3 jenis yang senyet, yang tegak, semua ada. Gunting untuk eyebrow, benda semua, pisau ni, pisau apa benda ni, semua ada ni. Okay guys, so kita tengok dulu indah kabar dari rupa ke. Okay, so nampak sini macam mainan kan, macam mainan eh. Okay, so kita tengok dulu kat sini. Biasa-biasa aku beli barang murah ha. So mungkin dah RM24 semua ni dapat. So kat sini kita ada macam-macam jenis. Korang boleh pilih macam-macam jenis korang nak lah. So dia ada 15 set, so dia ada 16 set pieces, dia ada 12 set. So kau boleh pilih lah. So kalau kau pilih yang ni RM20 je guys eh. So kita tengok review dia guys. Okay, product description dia ni lah. Position dia korang baca lah sendiri kan. Review dia lah, good condition, good condition, semua good. So maksudnya benda ni bagus lah kan. Okay, kau apa-apa kau kita beli dulu guys, baru kita tahu. Okay, stay ciao. Okay guys, so barang dah sampai guys eh. Okay, so macam biasa kita buka lah guys eh. Apa lagi, jangan tunggu-tunggu, koyak kan je. Okay, so dia bungkusan dia macam gini. Dia punya ni real guys eh. Nampak lawa eh. Bekas dia pun nampak lawa. So korang boleh simpan lah. Okay, aku tak tahulah bertahan berapa lama bekas dia ni, tak tahulah kan. Kalau korang pakai cermat, cermat lah. So benda-benda dalam ni real guys eh. Ada kulit telinga, ada untuk bulu mata, untuk potong kuku, untuk whatever semua ada guys eh. So ni aku test eh depan korang ni. Korang tengok lah ni guys eh. Cuma aku cepatkan video ni, takkan nak lama-lama guys. So dia punya ketik kuku tajam guys, tajam, sangat tajam. So korang boleh guna guys, setiap satu benda ni korang boleh guna semuanya eh. Ha, korang tengok lah video ni guys, aku nak cakap lebih-lebih pun tak guna. Ha, mantap guys barang ni, memang 5 bintang guys, boleh bagi 5 bintang barang-barang ni. Walaupun nampak murah tapi berguna guys, sangat-sangat tajam. Okay, korang tengok lah sendiri guys eh. Nilai lah sendiri. Okay guys, apa-apa pun guys, jangan lupa guys subscribe, like dan share guys eh. Ciao.